Baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dalam salam sejahtera kepada semua penonton di menang saham di luar sana Alright, uh, jam menunjukkan 5.2 Maaf lah, lambat sikit pada hari ini Alright, saya so kemungkinan di luar sana masih sedang stuck di jam atau baru nak keluar office. So, siapa yang tengah stuck jam tu Kalau tengah driving, fokuslah kepada driving Ingatlah kepada mereka yang tersayang, okay So, kalau nak dengar tu boleh Just pasang earphone anda dan uh, listen kepada saya, okay Alright, so hari ni saya akan share uh, sikit sebanyak tentang dari mana datang modal tu. Yelah sebab kita nak start trading memerlukan duit dan kita perlu bertanya kepada di sini. Kalau kita nak start trading, mana datang duit tu? Alright, Tapi sebelum tu saya tengok uh, market hari ni agak mix sikit. Uh, Japan Nikkei naik sebanyak 1.1%, Hong Kong sebanyak 0.3%, Australia sebanyak 0.6%. So kepada trader di luar sana, saya sarankan anda untuk berhati-hati kalau nak trade tu. Pastikan stop loss anda ada. Alright, and Wall Street menunjukkan uh, di saham-saham US menunjukkan ada little bit uh, kenaikan sejak apa trade trade war dengan US dan China ni. So apa yang saya kata tadi berhati-hati kalau trading pastikan stop loss anda anda. Okay. Alright, so berbalik pada topik kita pada hari ini saya akan bincang tentang dari mana datang capital anda, dari mana datang sumber untuk anda apa letakkan nak beli saham semua ni mana datang. Okey, sebab kena ada signifikannya, ada kepentingan dia dan uh, dari mana datang tu pentingnya. Sebab kena, kena kita kena ingat, saham ini, trading ini merupakan satu bisnes. Okey, so kalau kita ada bisnes, kita perlu ada plan. Kita perlu plan daripada A to Z. Jangan kita fikir sampai B to Z je, kena fikir juga A tu, saham tu, I mean, dia punya capital tu, mana datang. So, yang pertama sekali yang saya perlu katakan ialah kalau uh, nak gunakan duit sendiri tu pastikan duit itu bukan datang daripada duit keperluan duit nafkah duit keperluan atau duit komitmen anda kalau let's say for example apa uh, gaji anda 2000 maybe dalam 1000 tu dah guna untuk bayar duit apa nama ni duit rumah duit kereta duit makanan nak bagi kat isteri nak bagi kat anak so pastikan kalau anda nak trade tu pastikan duit tu cukup untuk anda punya keperluan kerana saya uh, perasan lah ada mungkin beberapa orang di luar sana pernah bertanya um, uh, saya orang yang tak berkemampuan sangat saya nak start melabur saham apa yang saya sarankan kepada mereka ialah cuba dapatkan wang lebihan kerana itu sepatutnya sumber utama uh, untuk anda punya modal iaitu wang lebihan okey okey anda kena faham wang lebihan ni tak semestinya datang daripada bank ini tak semestinya mungkin yang anda berlebihan, yang anda rasa duit ini Uh, kalau rugi tak menjadi impak yang terlalu besar dalam kehidupan anda okey tu yang penting tak membawa impak yang tinggi kalau anda merangalam mengalami ke uh, kerugian kerana anda tahu sebagai seorang trader rugi itu pasti kita tak tahu bila tu rugi itu boleh datang mungkin kita start trading dah rugi okey sebab tu kalau kita nak start trading make sure duit itu tidak mengganggu atau tidak akan impak anda punya dunia eh tidak impak anda punya kehidupan terlalu banyaklah alright ini saya perlu komen lah uh, tentang duit kapital iaitu kalau ada setengah di luar sana yang sanggup pinjam daripada bank. Okey, itu menjadi masalah besar. Sebab kan anda faham kalau anda pinjam dari bank, yes betul modal anda besar, anda boleh uh, create dengan lebih besar tapi ke anda kena ingat. Satu benda ialah uh, pinjaman ini ada interest. Okey. So interest ni maybe dia vary, uh, varying sikit lah, maybe ada uh, setengah dia bulanan, ada setengah tahunan, tahunan bulanan. tapi yang penting ni ia ada interest Dan interest ni menjadi masalah yang besar, walaupun kita dalam uh, kita tak banyak, okay maybe dah 5% sebulan, eh 5% sebulan pun dah kira tinggi sebenarnya 1% sebulan, tapi ini akan memberi impak yang besar dalam trading, kehidupan trading anda Kenapa saya cakap berdikian? Kerana anda faham, I, apa nama ni? interest ni merupakan satu yang berulang. ada hujung bulan, anda kena fikir, alamak, kalau saya nak trade, pertama sekali saya perlu get over ialah saya punya interest. Interest berapa-berapa persen, 2 persen setahun sebulan. Itu first sekali, maksudnya itu nak anda nak break even, dah tak pasal ada 2 persen kat situ. Iki ini akan meletakkan pressure sebagai seorang trader. Maybe maybe anda boleh cakap, okay, alah sikit je, boleh je senang 2 persen. Ya betul, tapi anda kena faham. Kalau anda baru start trading, saya tak boleh nak jaminkan anda punya psikologi di kuat macam tu. Alright, lagi majoriti di luar sana. Kerana kita hanyalah manusia, kita akan rasa pressure. Pressure ni yes, in some cases yang selain daripada trading maybe apa trading apa, pressure ni bagus untuk anda. Tapi dalam dunia trading, pressure ini ialah tidak tidak kondusif lah... Tidak kondusif kepada dunia trading ni... Alright... So... Tak terpaksa kalau anda... Menggunakan duit pinjaman... Untuk... Uh, untuk menjadi punca kapital... Menjadi punca... Uh, apa namanya... Modal untuk anda punya trading... Anda perlu... Atasi... Anda perlu profit anda lebih daripada... Anda punya interest... And ini akan menjadi masalah besar... Trust me... Kerana ada di luar sana yang sanggup pinjam... Uh, satu amount yang besar... Okay... Dengan interest yang tinggi... Semata-mata nak trading... Lepas tu bila dah start trading, rugi lagi. Bila dah rugi, lagilah pressure datang dari situ. Mereka akan revenge trading lah, masalah-masalah macam-macam berlaku di situ. Masalah psikologi, masalah nak uh, hadapi interest. Sebab itu, saya sarankan kalau nak pinjam, eh kalau kalau nak start trading, jangan guna pinjaman bank. Period, tak kisahlah bank mana. Okey, pinjaman rendah ke, okey, pinjaman yang zero interest pun saya tak sarankan. Walau kalau adalah, kalaulah ada lah, kalau ada mustahil ada kan. Tapi kalau ada jangan. Itu tak menjadi, uh, tak tak disarankan. In fact, pinjaman bukan sahaja setakat berlaku dekat bank. Ada juga di luar sana yang pinjam duit ma, uh, bapak mentua, mak mentua semata-mata nak menjadi punca, uh, nak mencari uh, tempat dia orang punya modal, nak mencari kapital, dia orang buat OPM, other people's money. Tak tu pasal lah bapa mentua terlibat, mak mentua terlibat. Bila start untung, okey lah semua happy, okey untung ni, untung ni. Bila start rugi, anda nak menjawab kepada mak bapa apa bapa mentua, mak mentua tu. Ha, macam mana? Alamak bapa mentua, rugilah. Tapi anda dah janjikan keuntungan. Sebab tu kalau boleh jangan libatkan duit orang lain. Lagi-lagi family yang terdekat anda. Kerana ini bukan saja akan Uh, meletakkan pressure kepada anda sebab anda dealing with other people's money bukan duit sendiri duit orang lain ha pressure dia lain di situ tapi masa, malahan bila dah start rugi tu anda nak jawab apa bila nak jawab tu lagilah pressure kat situ and hubungan family akan uh, akan affected juga in fact ada juga di cases di luar sana di mana apa hubungan suami isteri ada yang cerai kerana nak trading ni sebab pinjam duit bapak mentua mak mentua pasal rugi Rugi bukan setakat tu 50%, 100% rugi, lesap semua. Nak jawab bapak mentua apa, bergaduh dengan situ sampai cerai. Itulah. Kalau kita nak apa nak buat lakukan satu perkara kita kenalah fikir dengan cara long term, secara jangka masa panjang. Sebab kita kena ingat, okey, bila kita sat satu dia akan ada efek-efek yang seterusnya. Kan kita perlu fikir. Sebab apa yang saya kata benda ini ialah satu bisnes. Anda perlu ada plan A, plan B, plan C dan apa yang akan ataupun step-step yang seterusnya anda punya stepping stones uh, ke dalam trading life anda alright so itulah uh, poin yang uh, dua poin yang so far yang pertama ialah jangan pinjam bank jangan pinjam bapak mentua and kalau boleh uh, kalau pakai duit sendiri tu jangan pastikan ia tidak mempunyai bukan, tidak datang daripada duit keperluan anda okey alright itu berkait dengan sumber-sumber uh, yang uh, sumber kapital anda lah. Lepas tu saya nak bincang juga, saya nak uh, jelaskan juga apabila anda sudah start trading, apa yang akan berlaku kepada anda punya profit. Let's say for example, anda start dengan RM1,000. Okay? Bila dapat RM1,000 tu, anda ada untung RM100. So persoalan di sini, okay, persoalan di sini adakah anda sebagai seorang trader nak, mas, nak, nak keluarkan RM100 itu uh, ambil tu sebagai gaji lah kononnya. Ataupun adakah seorang yang yang akan rollover. Profit tu akan dijadikan anda punya modal. Daripada RM1,000 anda ada sekarang RM1,100. Ha, itu pun anda kena perlu fikirkan. Kenapa? Sebab ini akan affect berapa banyak modal yang anda ada dan berapa banyak uh, anda punya money management. Okay? Sebab tu anda kena ada plan. Kalau let's say for example, uh, let's say uh, situasinya anda ada RM10,000. Okay? Dah dalam setelah 6 bulan, anda telah pun build up anda punya daripada capital daripada RM10,000 jadi RM100,000. Konon lah. Alhamdulillah lah kalau tercapai. Tapi let's say for example dah RM100,000, anda perlu anda punya management dah lain. Okay, dah lain. Anda kena perlu fikir pasal diversification, mana anda nak trade, berapa banyak anda punya lot size, berapa banyak individual sizing. Sebab tu anda kena plan awal-awal. Adakah saya akan gunakan profit itu sebagai saya punya gaji sepenuhnya? ataupun adakah saya akan rollover semua profit saya ataupun adakah ia akan adalah 50-50 saya akan keluarkan separuh dan separuh lagi saya akan masuk kapital anda ini anda perlu ada planning awal-awal alright alright so topik saya ialah pada hari ini saya ulas baliklah yang pertama tentang kapital ni yang pertama kalau boleh janganlah kalau duit sendiri tu janganlah sampai efek anda punya duit keperluan, okay? Duit keperluan anda, duit apa ni, duit yang akan uh, keperluanlah yang penting tu, yang jangan jadi apa uh, menjadi ini lah yang penting. First kali nak keluar uh, dapat gaji itu akan anda belajarkan itulah. Ha, pastikan itu cukup baru anda boleh gunakan itu sebagai duit modal. Yang kedua ialah kalau nak buat uh, nak gunakan sebagai capital jangan guna duit pinjaman. Tak salah bank ke, bapa mentua ke, family member ke, isteri ke, adik-beradik ke, kawan-kawan jangan. Pastikan data duit tu datang daripada diri sendiri. Kerana kena saya perlu ingatkan uh, trading ini mempunyai risiko dan seperti yang saya cakap tadi rugi itu pasti. Ingat tu, rugi itu pasti. So poin ketiga ialah bila kita dah start trading, kita dah start buat profit, apa yang akan uh, apa yang patut anda lakukan? dengan profit tu. Saya tak sarankan mana yang lebih baik, mana yang lebih buruk. Itu bergantung kepada diri sendiri. Itu kerana itu bisnes sendiri, kita kena ada plan sendiri. Betul? Sebab tu kita kena fikir, alright, bila saya dah start profit, ke mana profit itu akan pergi? Adakah profit itu akan pergi kepada saya atau ataukah profit itu akan pergi kepada bisnes? Sebab saya kata, kalau bisnes mesti ada separate entity. Bisnes itu bukanlah anda. Ha, faham tak? Ha, Alright, so itulah topik saya pada hari ini. Jika tuan-tuan dan puan-puan di luar sana yang ada benda yang nak dikatakan atau ada apa-apa soalan di luar sana yang anda ingin tahulah sebagai seorang trader yang baru nak start ataupun seorang yang baru je nak uh, nak melambil, mengambil langkah pertama jadi seorang trader, uh, tanyalah soalan di sana. InsyaAllah kami akan cover dalam uh, episod-episod yang seterusnya. Kerana uh, menang saham ni, kami, objektif kami ialah men-educate uh, lah Uh, memberikan tips-tips yang penting yang saya kami rasa penting untuk anda untuk anda ambil supaya an, bila dah masuk dah start trading tu ianya mudah uh, bila dah teratur taklah dah masuk trading barulah nak belajar teknik barulah nak belajar cara nak ni tak boleh kalau boleh awal-awal sebelum dah start tu anda dah ada uh, set information yang complete uh, yang complete lah supaya perjalanan anda sebagai seorang trader smooth saja alright so So um, share dan like pada video ini supaya kami tahulah benda ini berguna kepada anda And kalau ada persoalan apa-apa tentang apa-apa topik Sama dengan yang topik yang saya cakap sekarang Atau apa benda topik yang anda ingin tahu ketahui Kami akan uh, ambil soalan anda Dan kami insyaAllah kami akan masukkan dalam top episode-episode uh, yang seterusnya Alright So buat masa sekarang uh, kita bertemu lagi pada keesokan harinya uh, Dengan uh, rakan sekerja saya Kusheh pada keesokan harinya So buat masa sekarang Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh and silent trading goodbye